Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi alhamdulillah pada pagi ini kita baca dari surah Al-Hijr bermula dari ayat 16 terlindung. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ. Tak sempat nafas panjang, tak habis nafas sempat. Wa hafidnaha min kulli syaitanir rajim. Illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَّوْزُونٍ. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ وَمَن لَّسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur
Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Pagi ini dapat kita sambung bacaan kita, baca dari surah Al-Hijr bermula dari ayat yang ke-16. Ayat ini menceritakan tentang kekuasaan Allah. Kudrah, kita panggil kudrat, dengan kudrat dan iradah. Kudrat ni maknanya kekuasaan. Bahasa kita pun kita terjemuh dengan kudrat lah. Kudrat. Kudrat itu kekuasaan Allah, dan Allah menunjukkan tanda-tanda kekuasaannya sebagai mengingatkan kita manusia ni bahawa dialah Allah yang berkuasa dan dialah Allah yang berhak disembah. Jadi Allah tunjuk kekuasaan supaya kita sedar Allah lah Tuhan yang berhak disembah. Dan manusia dalam bab ni kena senantiasa diperingatkan. Sebab terlalu banyak nikmat yang Allah bagi kepada kita yang kita tidak kembalikan dia kepada Allah. Mana Allah bagi nikmat banyak tapi kita lupa untuk mensyukurinya. Semalam dalam page kita pun admin masukkan dalam satu tu nikmat bersyukur. Ibn Qayyim dalam Madarijus Salikin sebut syukur ni ada dua. Satu, syukur di atas nikmat yang Allah bagi, makan, minum, pakai ni. Yang kedua, nikmat hidayah, nikmat iman. Syukur. Jadi semua nikmat ni mesti dikembalikan kepada empunyanya. Okey? Kalau kita rasa kita sihat, ada lagi orang yang lebih sihat daripada kita. Kalau kita rasa bahagia sebab, kalau kita rasa susah sebab kita sakit, ada lagi orang lebih sakit daripada kita. Kalau kita kata aku kaya, ada lagi orang lebih kaya daripada kita. Kalau kita kata aku miskin, ada lagi orang lebih miskin daripada kita. Jadi tak guna kita nak kata aku kaya ke, aku miskin ke, aku sihat, aku sakit ke. Yang paling layak kita kata apa dia? Alhamdulillah. Syukur pada Allah atas nikmat apa pun yang Allah bagi kepada kita. Itulah sebaik-baik perkataan kita. Kalau kita nak kata aku hebat, aku lemah, aku tu, akan ada orang lebih sama dengan kita ataupun hebat-hebat daripada kita. Jadi tidak ada perkataan yang lebih baik melainkan kita kembalikan segala nikmat itu kepada Allah, empunya segala kekayaan dan kekuasaan. Jadi kita kata alhamdulillah. Jadi Allah mengingatkan kepada kita banyak perkara tentang nikmat yang dia bagi, bertujuan supaya kita bersyukur kepada Allah, kita kembalikan nikmat itu kepada Allah, dan seterusnya kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma macam saya kata tadi, perkara ini mesti senantiasa diperingatkan. Macam kita lah, kalau hujan, kadang-kadang kita ingat baca doa turun hujan. Kadang-kadang kita lupa. Nah, waktu turun hujan elok tu, kita pun tak ingat-ingat kepada Allah. Tapi bila hujan lebat sikit, kena banjir, barulah kita kata Allahu Akbar. Kenapa sampai banjir? Gitu. Jadi, sebab itu Allah peringatkan. Walaupun sifat air langit, atau air yang turun daripada langit ni banyak kali dah Allah Ta'ala sebut. Bintang di langit pun banyak kali dah Allah Ta'ala sebut yang kita baca. Tetapi manusia ni sering perlu diperingatkan. Realitinya kita sendirilah, saya sendirilah, wallahu ta'ala alam lah orang lain. Tapi realitinya banyak lupa kita. Kadang-kadang sifat lupa kita tu, orang Kelantan kata tak ada balik hari. Tak ada balik hari ni, tak sempat tunggu esok.
Pagi ni kita cakap macam ni, petang tu kita lupa dah. Tak ada balik hari maknanya. Pagi ni kita cakap, petang tu kalau turun hujan, hak tazkirah tadi kita lupa dah. Lupa nak baca doa turun hujan, lupa nak bersyukur mutirna bi fadlillah, lupa kepada Allah. Malam tu pun kita kadang-kadang leka lalai, duk main Facebook lebih daripada benda lain kadang-kadang. Sebab itulah kita kena senantiasa diperingatkan. Sama ada yang sedang bercakap atau yang sedang mendengar. Sama ada ustaz ataupun anak murid, semuanya kalau dah nama manusia, lupalah dia. Ni, semoga Allah Azza wa Jalla menjaga kita. Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, ni Tuhan yang maha hidup, maha berdiri dengan sendiri. Dengan rahmat-Mu aku mohon, perelokkanlah urusan kehidupanku. Aslih li sya'ni kullahu, perelokkanlah urusanku semuanya. Wala takilni ila nafsi tarfata ain, jangan engkau serahkan urusan diriku kepadaku walau sekelip mata. Lemahnya kita ni, serah kepada Allah lah. Moga-moga Allah bantu kita, Allah bimbing kita, Allah ingatkan kita kepada dia. Okay? Nak baca Quran pun rasa lemah, nak semayang pun rasa lemah, nak bayar sedekah pun rasa lemah. Lemah semua dalam bab ibadat ni lemah. Ngaji jangan kira talbis iblis baca kitab tu. Nah, kata Syekh Uthaymin, mari pun dekat video dia, bila kita sebut tentang satu dosa, kita kena hati-hati. Kerana boleh jadi Allah akan uji kita dengan apa yang kita sebut. Bila kita ngajar talbis iblis, kena hati-hati. Kita ngaji talbis iblis, kena hati-hati. Pasal Allah akan uji kita pada apa yang kita ajar. Bahaya. Tu kadang-kadang berasa takut nak ngajar. Takut Allah uji lebih daripada hak kita mampu. Ngajar ni jangan kira lah. Orang tanya sama, ustaz tak ada kuliah ke hari ni? Ngajar tu tak ada kuliah, bahagia dengar tak apa. Bahagia kita duk ngajar ni, nanti Allah Ta'ala ujilah kita. Tapi gitulah. Pada setiap ketinggian darjat adanya kecabaran yang perlu kita tempuhi. Mudah-mudahan dia menjadi sebahagian daripada khazanah amalan kita di akhirat nanti. Semualah bagi yang mendengar pun begitu juga. Semoga Allah memberkati kita semua. Baik. Apa yang Allah Ta'ala kata, ingatkan kita, وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ. Demi sesungguhnya kami telah jadikan di langit bintang-bintang yang berbagai bentuk dan keadaan, serta kami hiasi langit itu bagi orang-orang yang melihatnya. Bagi orang yang melihatnya. Bintang, buruj. Jadi Allah Ta'ala menceritakan makhluknya di langit yang tinggi, yang berada di hujung, di puncak langit lah bahasa kita. Untuk siapa yang berfikir, bintang-bintang tu pula ada macam-macam. Bintang-bintang tu ada macam-macam. Ada yang berkelipan, ada yang bergerak, berterbang, gerak lah. Kita panggil tahi bintang lah, meteor lah. Ada yang bunyi seperti ketukan. Kita baca benda ni kan. Jadi Allah Ta'ala sebut, وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا, kami jadikan dia di langit itu bintang-bintang. Qultu وَجَعَلَ الشُّهُبْ حَرَسًا لَهَا مِنْ مَرَدَةِ الشَّيْطَانِ. Berkata Atiyah Al-Aufi di sini, syuhub adalah buruj adalah qusurul haras. Wa ja'ala syuhub harasan laha
min maradatis syaitan li'alla yasma'u ilal mala'il a'la. Di mana Allah Ta'ala jadikan bintang ni sebagai penjaga langit supaya syaitan tidak naik mencuri khabar dari langit. Dan kita semua dah sebut tentang hikmah penciptaan bintang itu. Wa zayyannaha linnadhirin, dan kami hiaskan dia bagi orang-orang yang melihatnya. Wa hafidnaha, dan kami jaga dia, pelihara urusan langit itu dari tiap-tiap syaitan yang kena rejam. Jadi bintang ni dia dicipta untuk 3 matlamat. Matlamat dia. Pertama, bintang ni sebagai penunjuk arah. Orang tengok langit, orang tahu arah mana. Orang zaman dulu tak pakai kompas. Dia pakai ilmu bintang. Kita tak pastilah ni kita ni teknologi kita hebat ke atau terkebelakang. Nah, kita rasa kita hebat. Tapi apakah kita sebenarnya hebat ataupun terkebelakang? Sebab tamadun dulu yang hilang kadang-kadang lebih hebat daripada kita. Contoh, kita memanglah boleh kontrol air keluar, air pancuk, air gapo. Tapi kalau habis elektrik tak ada. Di Taj Mahal tu, air pancuk dia tak guna elektrik. Kan? Pernah pergi sampai dah Taj Mahal? Pernah pergi ya? Oh, dah pernah. Saya tengok gambar je. Depan dia tu ada air pancuk dah. Air pancuk dia tu tak guna kuasa elektrik. Dia guna tekanan, ada kaji dengan bintang, peredaran air laut, pasang surut. Akhir sekali boleh jadi air pancuk. Sampai semua tukang winner dia pun kena bunuh. Pasal tak boleh nak buat sepertinya. Saya baca macam tu lah. Tapi nak sebutnya, hebat dia ke hebat kita? Hebat dia. Orang zaman dulu nak cari air, ilmu geologi zaman dulu. Saya jumpa dengan orang kampung. Dia kata orang zaman dulu ada satu telaga di dekat sekolah, dekat Pasir Mas tu. Satu telaga tu tak pernah kering. Orang kata alhamdulillah jumpa mata air besar. Dia kata tak tahulah zaman dulu memang kita gali banyak dah telaga. Lepas tu ada kita tanya seorang tua tu, dia pandai tengok. Dia pergi ke laut ke, dia pergi orang tua dulu. Dia tengok pergerakan awan, dia tengok bintang. Dia pun tengok, dia tengok geografi tu. Dia kata kat sini mata air besar. Sehingga kami pecahkan bangunan satu pasal ada tangga situ tu. Kami pecahkan tangga tu. Kami gali situ. Betul. Keluar air situ, mata air dia besar. Sehingga kalau kemarau pun, dia tak kering. Dia boleh tengok pergerakan awan, dia boleh kaji, relate dengan geologi tanah ni, pergerakan bintang, dia boleh tu. Kita hebat ke dia hebat? Kita ni macam-macam teknologi. Tapi kalau tak ada air, musim air, kelangkaan habis satu selanga tak ada air. Hujan punyalah lebat air dekat luar rumah, dalam rumah tak ada air. Itu kehebatan kita. Sebenarnya kita ni terkebelakang ke terkedepan. Boleh jadi adalah sebahagian benda kita terkedepan, tapi sebahagian benda lain, orang lain lebih hebat maju daripada kita. Jadi sebab tu saya kata tadi, jangan kata kita hebat, jangan kata kita tak hebat. Kita kata apa? Alhamdulillah. Yang Allah bagi kepada kita tu alhamdulillah. Jadi pertama, langit dijadikan untuk bagi petunjuk. Tunjuk arah. Nelayan pergi ke laut tak pakai kompas. Zaman dulu tengok bintang kan. Tengok bintang.
Lepas tu barulah orang Islam buat kompas, teropong, tengok jari gini. Yang kedua, perhiasan langit. Jadi indahnya langit. Indah langit. Pak kita ni tak termasuk langit yang indah lah. Indah dah juga kita tengok tu, cantiknya bintang-bintang. Tapi ada lagi langit yang lebih indah. Dengan apa? Aurora dia panggil. Warna langit, warna hijau. Pak kita tak ada blok-blok Uzbekistan tu. Kalau orang pergi, langit dia cantik. Dengan bintang dia pun Allahu Akbar. Banyaklah orang kata. Orang kata kita tak pernah sampai lagi. Dah pergi dah? Le lagi. Kena pergi. Dah malam ni. Tapi nak pergi lah ni tak boleh lah. Pelancongan seluruh dunia ni tengah berhenti. Semalam kita dengar berita Arab Saudi, insya-Allah mungkin dia buka lah nanti bulan 1 ni. Dia tengah fikir. Tapi dia kata pun mungkin dia buat sekatan tu 3 bulan. Dia pun perlu juga ekonomi dia. Dan dia akan buka tu sebab ekonomi, bukan sebab selamat. Covid ni, Allahu Akbar. Allah uji kita macam-macam. Tak boleh nak jalan. Umrah haji pun kita tak boleh pergi. Yang ketiga, bintang dijadikan untuk menjaga langit daripada syaitan. Sebagaimana ayat 17. Baik, yang seterusnya. Illa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihabun mubin. Kecuali syaitan yang curi dengar percakapan malaikat di langit, maka dia diburu dan diikuti dengan rejaman api yang menyala. Rejaman api yang menyala yang nyata kelihatan. Yang nyata kelihatan. Okey. Baik. Dalam ayat ini, tafsir ayat ini, ada riwayat dari Al-Imamul Bukhari dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu yang menceritakan tentang kisah bagaimana Allah menciptakan langit. Apabila Allah menciptakan, Allah memerintahkan di langit ni sesuatu perintah, maka malaikat akan mengepakkan sayapnya tunduk kepada perintah Allah. Ka'annahu silsilatun ala safwan. Okey, tunduk sehingga rekah ceritanya apabila selesai daripada perintah atau apabila hilang ketakutan daripada hati mereka, qalu madza qala rabbukum. Mereka kata, apa yang Allah bagi tahu? Qalul haqq wa huwal aliyyul kabir. Allah berkata perkataan yang benar, dialah yang maha tinggi lagi maha besar. Maka ucapan malaikat itu didengari oleh pencuri dengar. Malaikat, apabila malaikat lain bertanya sesama mereka, maka ada syaitan ni pergi curi dengar perkataan itu. Fayasma'uha mustariqus sam' wa mustariqus sam' hakadha wahidun fawqa akhar. Dan pencuri dengar ni dia berada atas demi atas. Hakadha, satu demi satu, satu di atas yang lain. Wa wasafa Sufyan biyadihi wa farraja baina asabi'a yadayhi al-yumna wa nasabaha ba'daha fawqa ba'din. Jadi dia kata duduk macam ni, satu demi satu.
Satu, maknanya atas ke bawah tu dia bersusun. Farubbama adraka ash-shihab al-mustami' qabla an yarmi biha ila sahibihi. Boleh jadi yang pencuri ni direjam dengan bintang sampai dia belum sempat dia bagi tahu kepada yang di bawah. Dan boleh jadi dia sempat sehingga khabar itu sampai kepada orang bawah ke bawah, sampailah ke bumi, lalu dia bagi tahu kepada ahli sihir ataupun dukun, lalu dukun itu berdusta dengan modal itu 100 dusta. Satu benda betul yang dia dapat daripada syaitan, dia dusta lagi dengan 100 dusta. Okey. Dan itulah yang berlaku sehingga akhir hadis. Cerita panjang dalam hadis riwayat Al-Imamul Bukhari. Baik, yang seterusnya. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli syai'in mawzun. Dan bumi yang kami bentangkan, kami letakkan padanya gunung ganang yang kukuh terdiri, dan kami tumbuhkan kepadanya atau padanya tiap-tiap sesuatu yang tertentu timbangannya. Okey. Allah Ta'ala sebut lagi nikmat yang dia bagi apa? Iaitu bumi yang dihamparkan, yang kita duduk padanya. Kemudian gunung ganang yang kukuh berdiri yang dipasakkan kepadanya. Dan dari setiap tumbuh-tumbuhan yang tertentu timbangannya. Yang tertentu timbangannya. Al-mutanasibah. Berkata Ibnu Abbas, ay ma'lum. Okey. Maklum yang sudah diketahui berat timbangannya banyak mana. Jadi sebab tu buah ni tak sama. Ada berat macam ni, ada berat macam tu, dia tak sekata. Buah durian pun ada kecil, ada besar. Okey. Jadi siapa yang tentukan timbangan dia tu? Allah. Rasa dia beza-beza. Warna dia beza-beza. Sayur sendiri pun ada hak manis, ada hak pahit. Ada hak berat, ada hak ringan. Kita ingat tumbuh-tumbuhan ni satu, betul lah satu jenis, tapi yang setiap jenis tu pun ada timbangan kadar tertentu. Siapa kita pula nak kena tak baju yang begini. Padahal di sisi Allah ni ada dah ketentuan dia. Mungkin dengan sebab baja itulah takdir Allah Ta'ala berlaku. Tapi kalau di pokok-pokok hutan, pokok durian, ada buruk, ada tak buruk. Pasal apa? Semua Allah Ta'ala tahu. Dia yang tentukan. Kalau kita yang tentukan, nescaya sekata berlaku. Kalau buah tu kira macam ayam lah. Ayam ni kalau 40 hari, sahih dia besar ni. Tunggu sikit lagi, sahih dia besar tu pula. Nak ayam besar kau, nak ayam kecil kau. Tapi kalau pokok tumbuhan, macam mana? Kalau buah di atas tu, buah durian, kan kita boleh tentu saiz dia. Tunggu je lah hak dia luruh. Tu buah durian. Kalau buah rambutan, buah lain, macam tu lah juga. Sayur-sayur, pokok-pokok, hak tu yang kita jaga. Hak Allah Ta'ala tumbuhkan sendiri, ada kadar dia. Pokok besar, pokok kecil, lalang, semuanya ada kiraan-kiraan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala kata, kami tumbuhkan pada bumi ni tiap-tiap sesuatu yang tertentu timbangannya. Fa ambatna fiha min kulli syai'in mawzun. Wa ja'alna lakum fiha ma'aish. Dan kami jadikan bagi kamu di bumi itu adanya kehidupan atau keperluan hidup. Dan kami jadikan makhluk-makhluk yang kamu bukanlah orang yang sebenar,
menyediakan rezekinya. Dan banyak lagi Allah Ta'ala sebut binatang-binatang yang kita tak bagi rezeki pun. Dia yang jaga, bukan kita bela. Di hutan tu banyak sangat binatang Allah Ta'ala jaga. Bahkan burung di langit, ikan di laut, binatang di hutan, semut di tanah kita, ulat dalam batu, semua sekali. Allah Ta'ala kata, ni, kami jadikan juga makhluk-makhluk yang bukan kamu pun bagi rezeki. Bukan kamu pun bagi rezeki. Jadi, Allah nak tunjuk kepada kita kekuasaan dia. Tujuannya supaya kita sedar. Kalau Allah sombong, layak bagi Allah. Ada orang kata, kenapa Tuhan sebut semua nikmat-nikmat dia? Dah dia Tuhan. Memanglah dia Tuhan. Tapi apa masalah dia? Masalah dia bukan pada Tuhan. Masalah dia pada manusia. Allah kalau dia tak sebut, dia memang dah Tuhan dah. Manusia ni, kalau Allah Ta'ala tak sebut, dia lupa. Jadi bukan pada Allah. Kalau Allah sombong, Allah tu layaklah untuk sombong. Sebab memang dia maha agung. Tapi bila dia sebut kekuasaannya, nak suruh manusia sedar. Manusia ni kembali kepada Allah. Sebab tu kita ni banyak-banyakkanlah berfikir tentang kekuasaan Allah. Banyakkanlah beristighfar kepada Allah. Banyakkan kembali kepada Allah. Lupa banyak tapi kembali pun kena banyak jugalah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita dan memberi taufik kepada kita untuk menjadi hamba-Nya yang senantiasa ingat kepada Allah, berzikir kepada Allah. Jadi bila kita sebut, tengok nikmat-nikmat ni, kita kata subhanallah, maha suci Allah daripada apa yang mereka syirikkan. Masya Allah, kita kata hebatnya benda ni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Semua kita sebut nikmat-nikmat itu. Syukur, lafaz syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Nampak gayanya ayat 20 sampai ayat 20 je. Ayat 21 kita baca besok hari. Ataupun ayat 20. Ayat 21 kita baca besok hari. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.